أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bermula 2 hingga 5 Ogos 2021, Jabatan Pendidikan Negeri Kedah telah melaksanakan Festival Kesenian Islam Sekolah-Sekolah dan Mahrajan Lughawi wa Qur'ani Sekolah-Sekolah. Di sini disampaikan keputusan bagi acara yang telah dipertandingkan. Bagi acara Inyanyan Solo Sekolah Rendah kategori lelaki, tempat ketiga Abdul Halim bin Zamzuri dari Sekolah Kebangsaan Paya Terendam, Daerah C. Naib Johan Muhammad Arif Rafiuddin bin Zamri daripada Sekolah Kebangsaan Kanko, Daerah Kota Star. Manakala Johan dinobatkan kepada Mirza Arman bin Khairul Nizam dari Sekolah Kebangsaan Taman Mahsuri, Daerah Kulim Bandar Baru. Bagi acara Inyanyan Solo Sekolah Rendah Perempuan, tempat ketiga Nur Zahirah Alia Nabila binti Aduka, Sekolah Kebangsaan Ewa, Daerah Langkawi. Naib Johan Nurul Khalisha binti Ahmad Zaini, Sekolah Kebangsaan Kepala Batas, Daerah Kubang Pasu. Dan Johan Az-Zahra binti Asma, Sekolah Kebangsaan Taman Buda, Daerah Kota Star. Bagi acara E. Khat Saibah Sekolah Rendah kategori lelaki, tempat ketiga Muhammad Farhan Syafi bin Abdul Aziz, Sekolah Kebangsaan Kampung Kedah, Daerah Bali. Naib Johan Hizbur Rayyan bin Syafizo, Sekolah Kebangsaan Darul Aman Haid, Daerah Kubang Pasu. Dan Johan dinobatkan kepada Muhammad Saqib Amzar bin Muhammad Husni, Sekolah Kebangsaan Sultan Muzaffar Shah, Daerah Kuala Mudaya. Bagi acara E. Khat Saibah Sekolah Rendah kategori perempuan, tempat ketiga Ummu Sulaim bin Muhammad Sharifuddin dari Sekolah Kebangsaan Sultan Muzaffar Shah, Daerah Kuala Mudaya. Naib Johan Nur Iman binti Azman dari Sekolah Kebangsaan Padang Maksirat, Daerah Langkawi. Sementara Johan Syahidatul Alia binti Mangstor, Sekolah Kebangsaan Air Putih, Daerah Pendang. Bagi acara Sekolah Menengah Inyanyan Solo Sekolah Menengah kategori lelaki, tempat ketiga Muhammad Rafizi bin Rosli, Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Pantai, Daerah Kota Star. Naib Johan Amal Hamzi bin Akmal Hisham, SBP Integrasi Kubang Pasu, Daerah Kubang Pasu. Dan Johan dinobatkan kepada Said Imran bin Akmal Khair, Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Jelutong, Kulim Bandar Baru. Bagi acara Inyanyan Solo Sekolah Menengah kategori perempuan, tempat ketiga Nur Khairiyah Zahidah binti Khairul Fahmi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Seri Indraputra, Daerah Kubang Pasu. Naib Johan Nur Dania Ariana binti Zulham Effendi,
Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Jelutong, Daerah Kulim, Bandar Baru. Dan Johan dinobatkan kepada Nur Farah Kristina binti Mahathir, Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Abdul Rahman, Daerah Kota Star. Bagi acara E-Hot Cyber Menengah kategori lelaki, tempat ketiga, Muhammad Hussein bin Muhammad Sufian, Sekolah Menengah Agama Ma'had Tahfiz Al-Abidin, Daerah Pendang. Naib Johan, Wan Muhammad Ais Ilhami bin Mat Syakir, Sekolah Menengah Agama Hidayah Islamiah, Daerah Kubang Pasu. Dan Johan dinobatkan kepada Irfan Wazdi bin Zakiuddin, Maktab Mahmud Bali, Daerah Bali. Sementara acara E-Hot Cyber Menengah kategori perempuan, tempat ketiga, Afaf Izzati binti Syahidan daripada Sekolah Menengah Agama Islahiah, Daerah Kulim, Bandar Baru. Naib Johan, Nurin Syazwani binti Mat Fazli, Sekolah Menengah Agama Hidayah Islamiah, Daerah Kubang Pasu. Dan Johan dinobatkan kepada Irdina Syamimi binti Muhammad Nizam dari Sekolah Menengah Sains Muhammad Sultan Muhammad Jiwa, Daerah Kuala Mudayan. Bagi acara yang seterusnya, Mahrajan Lughawi wa Qur'ani Sekolah-Sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia, MALKUS. Bagi acara I, Kalimatus Sabah, Menengah Rendah Lelaki. Tempat ketiga, Muhammad Arif Akmal bin Malik, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Sik, mewakili daerah Sik. Naib Johan, Ahmad Nabil Saqif bin Luqman, Maktab Mahmud Baling, mewakili daerah Baling. Manakala Johan, Muhammad Hakimi bin Syamsuddin, dari Maktab Mahmud Pendang, mewakili daerah Pendang. Bagi acara I, Kalimatus Sabah, Menengah Rendah Perempuan. Tempat ketiga, Qurratul Ain binti Muhammad Fairus, dari SBPI Kubang Pasu, mewakili daerah Kubang Pasu. Naib Johan, Hanin Nur Fatiha binti Hasrul Nizam, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Sik, mewakili daerah Sik. Manakala Johan, Nur Hanis binti Johari, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah, mewakili daerah Kota Star. Seterusnya, bagi acara Iqiraatul Sab'i Bittarannum, Menengah Rendah Lelaki. Tempat ketiga, Muhammad Rifqi bin Muhammad Farid, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Jelutong, mewakili daerah Kulim, Bandar Baharu. Naib Johan, Ahmad Zahin Zakwan bin Muhammad Azwani, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah, mewakili daerah Kota Star. Manakala Johan, Muhammad Amir Adli bin Muhammad Zaki, dari Sekolah Menengah Agama Ma'had Tahfiz Al-Abidin, mewakili daerah Pendang. Bagi acara Iqiraatul Sab'i Bittarannum, Menengah Rendah Perempuan. Tempat ketiga, Nur Mujahidah binti Muhammad Irwan, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah, mewakili daerah Kota Star. Naib Johan, Nur Adha Syazana binti Muhammad Ismail, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Jelutong, mewakili daerah Kulim, Bandar Baharu. Dan Johan, Najla binti Fauzi, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Yan, mewakili daerah Kuala Mudayan. Bagi acara I, Kalimatus Sabah, Menengah Atas Lelaki. Tempat ketiga, Amirul Abshar bin Muhammad Nasir, dari SBPI Kubang Pasu, mewakili daerah Kubang Pasu. Naib Johan, Muhammad Zain bin Amin, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Sik, mewakili daerah Sik.
Manakala Johan Abu Bakar As-Siddiq bin Sufyan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah mewakili daerah Kota Star. Bagi acara I-Kalimatus Sabah Menengah Atas Perempuan, tempat ketiga, Bushra Hanani binti Ahmad dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Yan mewakili daerah Kuala Muda Yan. Naib Johan Nur Aufa Nadia binti Muhammad Arif dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah mewakili daerah Kota Star. Manakala Johan Izian Farha binti Rosma Wazi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Si mewakili daerah Si. Bagi acara Iqra'atu Sab'i Bittarannum Menengah Atas Lelaki, tempat ketiga, Muhammad Farhan bin Abdul Halim dari SPPI Kubang Pasu mewakili daerah Kubang Pasu. Naib Johan Amar Abdul Azim bin Muhammad Salji dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Baling mewakili daerah Baling. Manakala Johan Wan Muhammad Atiqullah bin Wan Ahmad Noradin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah mewakili daerah Kota Star. Bagi acara Iqra'atu Sab'i Bittarannum Menengah Atas Perempuan, tempat ketiga, Nur Aisyah binti Muhammad Azrihan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Jelutong mewakili daerah Kulim Bandar Baharu. Naib Johan Nur Fasihah binti Syafi'i dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah mewakili daerah Kota Star. Dan Johan Nik Nur Zulaikha Zahidah binti Jasni dari Sekolah Menengah Kebangsaan Baling mewakili daerah Baling. Seterusnya, bagi acara I Mimbar Da'i Bahasa Mandarin Lelaki, tempat ketiga, Muhammad Amirul Rifqi bin Nur Azizi dari Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Sinmin mewakili daerah Kuala Muda Yan. Naib Johan Muhammad Arif Daniel bin Amril Narman dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ciumin mewakili daerah Kulim Bandar Baharu. Manakala Johan Aiman Hakim bin Zulzamri Sekolah Menengah Sains Kubang Pasu mewakili daerah Kubang Pasu. Bagi acara I Mimbar Da'i Bahasa Mandarin Perempuan, tempat ketiga, Nur Kristina Patricia binti Nizar Sekolah Menengah Sains Kubang Pasu mewakili daerah Kubang Pasu. Naib Johan Nurul Hanna Aisyah binti Muhammad Syukri dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kedah mewakili daerah Kota Star. Manakala Johan Nur Farah Sabrina binti Muhammad Sabri Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Sinmin mewakili daerah Kuala Muda Yan. Seterusnya, diumumkan keputusan rasmi keseluruhan program pengukuhan kurikulum pendidikan Islam bagi tahun 2021. Johan bagi kategori lelaki, daerah Kota Star. Johan bagi kategori perempuan, daerah Kota Star. Johan bagi kategori sekolah rendah, daerah Kota Star. Dan Johan bagi kategori sekolah menengah, daerah Kota Star. Johan keseluruhan, tempat kelima, daerah Kulim Bandar Baharu. Tempat keempat, daerah Kuala Muda Yan. Tempat ketiga, daerah Baling. Naib Johan, daerah Kubang Pasu. Dan Johan, daerah Kota Star. Keputusan hakim adalah muktamad. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.